Era, kosong, kosong. Kosong satu. Oh, baik. Satu sama. Satu, dua. Dua sama. Dua, tiga. Tiga sama. Tiga, empat. Lima, tiga. Enam, tiga. Cantiklah spin dari Hafiz. Empat, enam. Empat, tujuh. Lapan, empat. Yang tahu dia ni. Masuk, ambil nak masuk. Melebak. Sembilan, empat. Empat, sepuluh. Sebelas, empat. Septama Taufik menang 11-4. Set kedua. Kosong, kosong. Kosong satu. Dua kosong. Tiga kosong. Oh, tak masuk spin dari Taufik. Satu tiga. Satu empat. Lima satu. Baik, no. Enam satu. Cantik. Oh, tak masuk. Satu tujuh. Oh, gila. So, lapan. Lapan. Satu lapan. Oh, wow. Sembilan satu. Set ni tak ada rasanya. Oi. Sembilan dua. Dua sepuluh. Tiga sepuluh. Sepuluh empat. Oh, sebelas empat. Set kedua Taufik menang 11-4. Kedudukan semasa 2-0. Set ketiga 0-0. 1-0. Oh, satu sama masuk. Masuk di bucu. Bunyi seh. Satu sama. Masya Allah, cantik ya. 2-1. Dua sama. Tiga dua. Dua empat. Cantik ya. Tiga empat. Masih ke? Empat sama. Oh, sikit tersasar. Empat lima. Enam empat.
65. Oh, 57. Ah, 67. 86. 87. 8 sama. 98. 9 sama. 10. Bocu masuk, bocu. 9, 10. Baik, no. Oh, no. Bola incredible hak. 11, 9, 3, 0.